Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So you guys, don't forget to subscribe. Sampai di Terengganu. Ya, itu dia. Alhamdulillah, sudah sampai di negeri Kuala Terengganu. First start hari ni, kita sampai di mana ni? Sudah sampai di nasi dagang atas tu. Bah. Bapak beh. Bukan lah. Ya. Tapi kita hari ni kita memang makan nasi daging tertutup, tapi nasi daging habis. Kawasan di kedai nasi daging atas tu yang dalam bandar. Jom. Kemana pula kah kita? Sekarang dalam perjalanan kita nak pergi ke Pasar Payang. Eh tu, jangan dah viral. Cantik tu. Comel lah luar kot ni. Yang buat serik tu. Ni Chinatown. Dah sampai Pasar Payang. Pasar Kedai Payang. Jeming. Tu tengok tu ada ke apa tu. Ini dalamnya persumpan. Dan kita pergi shopping. Super je macam kampung kita punya. So, kita masih dalam Pasar Payang bershopping. Masih ada kat Pasar Payang. Dah shopping. Adik, let's go. Nak kita tengok. Kita nak pergi dah white. Nak pergi panggung wayang pula. Jom. Belakang. Let's go. Nak pergi panggung wayang pula. Let's go to the last location. Tengok tu. Drawbridge. Wah. Sampai KTC Sima. Bah, akan lagi masuk parking lalu. Nono arrive. Paragon Cinema. So kita nak tengok cerita apa eh? Sheriff. Ready nak tengok Sheriff. Let's go. Dah ready. Let's go. Jom masuk. Jom. Siap dah. Agak dah. Agak. Nak berdiri.
betul-betul. So dah siap. Bah, rating apa bah? Bah. Bah. Ni. Rating apa? Boleh lah ketahui sepenuh 10 10 per 10. Tapi untuk cerita kali ni, tolong jangan bawa kanak-kanak deh. Kita ada kanak-kanak sorang pun. Saat ni cerita tu jangan bawa kanak-kanak. Cerita 10 out of 10. Best. Kita mai beli apa ni, makanan Maiden Crawford. Tempat kita tak ada. Kita mai beli kat sini. Kita sudah keluar daripada ni. Daripada GTCC. Kita nak pergi jalan-jalan pula. Jalan Terengganu. Tu drawbridge. Tapi tu lumayan mall tu. Drawbridge Kuala Terengganu. Facebook Selangor Royal Office. Kita sambut semula kepada yang mau melihat Sheriff. You guys haruslah sabar dan banyak plot twist. Banyak plot twist. Dan kepada kanak-kanak, jangan pergi tengok ya. Korang tidak digalakkan untuk melihat Sheriff. Itu review daripada saya. Next. Yang kita tik tadi dekat kategori semua iaitu Maiden Crawford. Sedapnya. Bombo epo. So sekarang kita dah nak jalan. Dah nak balik. Sepatutnya kita nak Singapura no. Tapi kita datang hari ni hari Selasa. Dia tutup. So kedai tutup ya. Singgahlah dekat penarik tu. Sekejap lagi eh. Saya dah sampai dekat jalan pantai penarik. Dan nak balik. Kita singgah kejap dekat NZ Celuk Tepung. Masakan panas. Ambil vibe-vibe tepi pantai sebelum kita pulang. Muka baru bangun tidur. Ready. Bye bye. So, itu saja untuk vlog hari ini. Thank you for watching this video. And jangan lupa untuk subscribe. Jumpa di video akan datang. Bye-bye.